amma kerana ada kisah karyawan yang aku membalut terkaya kisah siap punya amma tuh inno mas super dial leka dindo na full sedih. Dulu lagi ada nih, ani. Tama dulu ada nih. Bas nih ada lagi. Tama nih ani. Macam ni lagi macam ni. Maharaja lagi macam ni kerana. Gaya ramai ni yang kapan ni tu lekat tiada otak orang. Inda bayar asli. Mang awal ni.